أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah wa syukru lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah mengurniakan kepada kita nikmat-nikmat yang sangat banyak zahir dan batin. Mudah-mudahan segala nikmat-nikmat itu sentiasa dikurniakan kepada kita semua dan dijadikan kita orang yang bersyukur terhadap nikmat yang dikurniakan. Dan insya-Allah pada malam ini akan disambung lagi pengajian kitab Al-Hikam karya Syekh Ahmad ibn Athaillah Al-Iskandari radhiyallahu anhu. Dan kalam hikmat yang ingin dijelaskan pada malam ini ialah kalam hikmat yang ke-221. Baik, sebelum itu, sebelum kita sambung kalam hikmat yang ke-221 itu, dia ada kaitan dengan kalam hikmat yang sebelumnya, iaitu penggang terakhir pada kalam hikmat sebelumnya itu ingin saya mengulangi semula di sini, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang diberi lalu syukur dan diuji lalu sabar dan dianyanyai lalu memaafkan dan menganyanyai, yakni menzalimi diri sendiri dengan melakukan kesalahan dan dosa lalu minta ampun. Jadi beberapa perkara disebut dalam hadis ini. Pertama sekali tentang pemberian nikmat. Orang yang mendapat pemberian nikmat lalu dituruti dengan syukur. Syukur bermula dengan kesedaran hati. Hati yang menyedari telah mendapat nikmat kurniaan Allah. Mendapat nikmat, ramai orang yang mendapatnya, tapi yang menyedari nikmat itu yang tidak ramai. Jadi ya, manusia yang dikurniakan nikmat dan mendapat nikmat ini memang terus sangat ramai. Tetapi yang merasai, menyedari nikmat itu yang tidak ramai. Maka yang bersyukur itu ialah orang yang menyedari nikmat itu, menyedari telah dikurniakan nikmat itu. Itulah yang akan menggerakkan pertama sekali hatinya itu merasa memperoleh nikmat, lalu mensyukuri nikmat Allah itu. Jadi bermula daripada kesedaran hati yang sedar telah diberi nikmat, lalu bersyukur.
Kemudian dituruti dengan anggota-anggota yang lain. Yang paling dekat adalah lisannya, lidahnya, sebagai penterjemah kepada hati. Lalu terucaplah Alhamdulillah. Berapa ramai yang mendapat nikmat tapi tidak terucap, tidak disedari oleh hatinya dan tidak terucap di lisan dan lidahnya. Jadi yang mensyukuri nikmat ini bermula dari perasaan hatinya, kesedaran hatinya, lalu menggerakkan anggota yang paling dekat sebagai penterjemahnya adalah lisan. Alhamdulillah. Kemudian dia akan menggerakkan anggota-anggota yang lain untuk melakukan apa-apa yang diharuskan oleh syarak berkait dengan nikmat yang diberikan. Itulah syukur. Jadi Nabi bersabda menyatakan orang-orang yang diberi dan bersyukur ada sifat ini. Satu, cirinya. Yang kedua, dan diuji lalu sabar. Diuji yakni menghadapi kepayahan, menghadapi kesusahan, menghadapi kesukaran yang bermacam-macam menurut kadar masing-masing. Tapi yang diuji ini bersabar. Apa arti sabar? Yakni hatinya menerima ketetapan itu, bahawa semua ini ditakdirkan, ditetapkan oleh Allah yang maha berkuasa, yang maha berkehendak, yang maha bijaksana. Jadi dia ada keyakinan ini dan dia menerima ketetapan itu dalam keadaan dia merasa keperitannya. Sebagai seorang manusia, bila menghadapi kepayahan dan kesusahan, pasti merasa beban, rasa berat, rasa susah. Tapi perasaan terbeban, susah, berat itu tidaklah menjadi satu kesalahan. Yang penting dia ada keyakinan bahawa semua itu ditakdirkan Allah dan dia terima sebagai satu takdir yang ditetapkan, sekalipun dia rasa beban, berat dan susah. Itu dikatakan sabar. Dia menerima takdir itu dalam keadaan dia menghadapi kepayahan. Kalau dia menerima takdir itu dalam keadaan dia merasa senang hati, itu makam yang lebih mulia, namanya redha. Itu lebih baik. Jadi kalau tidak mencapai darjat redha pun, syukur, mencapai darjat sabar pun, itu adalah satu kelebihan yang tidak ada, yang susah nak dicari. Kurang daripada itu, dia akan jadi keluh kesah, membantah, bersungut. Bantah di sini dengan erti tidak senanglah, lalu diluahkan bantahan itu dengan ungkapan dia dan sebagainya. Bukan bantahan dari segi dia menolak adanya takdir. Kalau dia bantah dengan erti dia ingkar adanya takdir, itu berarti rasa iman. Sekarang dia tidak ingkar, tapi tinggal lagi hatinya tidak terima. Dia panggil dalam keadaan dia mabuk, dia lupa, hati tak dapat terima, dia membantah sebab apa gini, sebab apa gini. Dia banyak bersungut, dia banyak merintih, dia banyak membantah. Jadi bantahan hati. Ini dosa. Asalkan dia tidak mengingkari, tidak ingkar bahawa apa-apa yang berlaku itu ada takdirnya, sudah ditakdirkan. Jadi dia tidak ingkar. Cuma tinggal lagi hati tak dapat menerima, lalu membantahnya dengan sungutan, dengan itu dan ini macam-macam. Adapun yang bersabar itu, dia ada keyakinan bahawa semuanya itu ditakdirkan. Dia ada keyakinan itu, dan dia terima apa-apa yang berlaku itu sebagai satu takdir Allah ke atas dirinya, dan dia menahan keperitannya. Dia tidak membantah, tapi dia menahan keperitan, payah, sakitnya, bebannya, kejadian itu. Tapi dia tetap terima, hati kecil dia terima. Jadi sepadan dia sabar, bawah tu dia bantah, bawah lagi dia ingkar. Jangan sampai ingkar. Kalau bantah itu biasalah manusia macam kita ni, ghaflah, lupa. Pada waktu awal kejadian itu selalu saja orang membantah, tidak menyenangi, tidak senang. Itu lumrah kebanyakan lah. Dan perbuatan itu dosa.
Mudah-mudahan kita sekiranya mengenai kita, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi pengampunan. Tapi yang dikehendaki supaya ditingkatkan menjadi sabar. Sabar ni terima, meyakini itu ketetapannya, menerima dengan keadaan perik dan menahan keberitaan. Itu sabar. Tapi sekiranya diangkat lagi darjatnya menjadi redha, dia akan senang hati, tidak merasa terbeban dengan kepayahan yang mengenainya, yang dihadapinya. Dia tak merasa, bahkan dia senang hatinya. Ini makam yang mulia, makam yang tinggi, makam redha. Jadi ciri yang kedua, Nabi kata orang yang diuji menghadapi kepayahan dan bersabar. Baik. Kemudian yang ketiga, dan dianyanyai. Ini pun sebahagian dari ujian, tapi spesifik sikit dalam bentuk penganiayaan. Ada orang buat zalim ke dia, menganiayai dia. Pertama tadi tu teruji dengan bermacam-macam penyakit lah, dengan kesusahan lah, dengan perekonomian lah. Itu umum. Ini spesifik melibatkan orang. Orang duduk buat memfitnah dia, menekang dia, mengkhianati dia dan macam-macam. Ini dianyanyai, lalu memaafkan. Melibatkan orang tapi dia tidak taruh dendam, dia tak taruh kebencian. Dan payah. Yang ada macam ni payah. Ulama sendiri pun belum tentu boleh buat gini. Ulama sendiri pun, kalau orang tekan dia kena molek, dia lebih berat lagi dendam dia tu. kena molek 2-3 kali ganda daripada orang jahil macam ni. kena molek. Ulama-ulama ni baguslah halim dia, tapi kena molek. Kalau tidak terurus jiwanya, dia kadang-kadang dia berganda bak dendam dia tu. Lalu memaafkan. Dan ini satu benda yang sukar, yang susah. Dan menganiayai diri sendiri dengan erti melakukan kesalahan, buat salah, buat silap. Itu dalam bahasa Al-Quran menzalimi diri sendiri. Sebab apa? Bila kita buat salah, kita buat silap, buat dosa dan sebagainya, akibat dari perbuatan tu akan ditanggung, kita sedia akan tanggung. Jadi perbuatan kita itu sebenarnya, hakikat sebenarnya menzalimi diri sendiri. Itu yang disebut dalam Al-Quran, zalamu anfusahum. Jadi melakukan kesalahan dengan arti menganiayai diri sendiri, iaitu melakukan kesalahan lalu minta ampun. Buat salah minta sedar minta keampunan, selalu minta keampunan Allah. Manusia ni selagi bernama manusia tak boleh nak lari daripada repoh ratuh ni, daripada recoh dia ni macam-macam ni. Ni recoh semula ni, recoh kehidupan, kesalahan, kesilapan. Tetapi yang lebih penting bagi kita adalah menyedari kesilapan tu, lalu berusaha nak baiki, berusaha menghindari. Hak telah terbuat tu berusaha untuk kita minta keampunan Allah dan cuba untuk menghindari supaya tidak mengulangi. Tapi ialah sunnah kehidupan ni, kadang-kadang benda tu berulang, berlaku lagi, sedar lagi, baiki lagi. Itu sebagai hambanya, itu tugasan kita. Jadi dia minta keampunan Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis dinyatakan terlibat dengan kesalahan ni, buat kesalahan ni, itu semacam naluri, semacam tabiat perangai manusia dah. Kullu bani adama khata'. Setiap manusia. Kullu di sini bukan untuk lil jami', untuk semua, tidaklah. Sebab nabi-nabi dan rasul alaihi salatu wassalam sudah tentu maksum. Jadi kullu di sini lil majmu', untuk sekelompok besar manusia, dan ada pengecualian dia. Bahasa Arab ni dia banyak rahsia. Jadi kalau kita tak faham rahsia ni, boleh membawa kepada kekeliruan dalam memahami nas syar'i lah. Kullu bani adam khata'. Setiap manusia ni sudah tentu, bila sebut setiap ni bukan semua. Sebab kalau semua berarti berlawang dengan keyakinan para nabi dan rasul itu maksum. Jadi kalau begitu, kullu dengan mana apa? Bahasa Arab disebut
lil majmu' bukan lil jami'. Dua-dua ni bahasa Arab, rahsia bahasa Arab. Untuk sebahagian besar dan ada pengecualian. Khata' ni banyak salah. Banyak salah dan acak kali salah. Acak kali buat salah, buat dosa. Itu nature, tabiat, perangai manusia ni. Tapi Allah Ta'ala dengan kerahmatannya itu memberi jalan keluar. Dengan kerahmatannya, wa khairul khata'in tawwabun. Dan manusia-manusia yang banyak salah ni, yang berulang kali salah ni, sebaik-baik mereka ni yang banyak pula taubat mereka tu, banyak istighfar, banyak taubat mereka tu. Jadi kita ni sebagai manusia yang ada nafsu, lebih-lebih nafsu yang tarafnya amarah bisu, dan lengkongan itu tu memang terdedah, sangat terdedah kepada melakukan kesalahan dan dosa lah. Cuma pedoman kita ni, dalam keadaan kita sedar kita duduk pada taraf tu, ruang untuk kita selesai tu menekuni istighfar dan taubat. Menekuni, jatuh kesilapan, sedar, istighfar dan taubat. Istighfar taubat. Biar benda ni jadi kelaziman kita, jadi satu kebiasaan kita. Sebab itu ahli-ahli tasawuf itu mengamalkan istighfar ni sebagai sebagai seolah-olah satu kewajipan. Kenapa? Kerana tahu kedudukan kita ni lah, manusia ni yang banyak tersilap. Yang kita tak tahu bila kita buat salah silap. Jadi kalau kita seorang yang berjaga-jaga, salah sedar istighfar, salah sedar boleh tahan. Ni kita pun mangga juga. Mangga juga, lupa juga. Maka ulama tasawuf mengatur amalan itu menjadi wirid mereka itu, diistighfarkan menjadi satu rutin. Sebab apa? Kerana nak mengelak perangai manusia. Makna dia nanti pelupa lah, selalu lupa. Baik, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diam sejenak. Ayat Nabi sekerat. Orang yang buat macam ni, orang yang begini-begini, tapi apa ceritanya? Nabi tak sebut, Nabi diam. Berhenti dulu. Sahabat bertanya, kemudian apakah ya Rasulullah? Apa ceritanya? Apakah ya Rasulullah untuknya? Apa yang didapat orang-orang ini? Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Mereka ini orang yang mendapat keamanan, aman. Orang yang insya-Allah mendapat keamanan, aman kehidupan. Dan mereka inilah alamat orang yang dapat petunjuk. Al-muhtadun ni orang yang dapat petunjuk. Jadi atas kesalahan yang dibuat, maka dia dapat petunjuk untuk diselesai dengan cara istighfar dan taubat. Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan, dia kata, sabda Nabi, kalam daripada Nabi, hadis Nabi, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfarun katsira. Sangat beruntung orang yang yakni di akhirat nanti, orang yang mendapati dalam buku catatan amal dia tu penuh dengan istighfar, banyak istighfar. Maka Nabi kata tuba, sangat beruntung orang ni. Dalam buku catatan dia tu banyak istighfar dia. Jadi demikianlah Nabi menyebut salah satu kriteria orang yang dapat petunjuk di sini, iaitu orang yang menuruti kesalahan dia tu dengan istighfar dan taubat. Baik. Demikianlah kalam hikmat Syekh Ibn Atha yang ke-220. Baik, kalam hikmat yang ke-221, iaitu kata Syekh, ma fata min umurika la iwadalah wa ma hasala laka minhu la qimatalah. Yang telah hilang dari umur, yakni usia hidupmu, tidak dapat ditarik kembali. Umur-umur yang sudah terlepas tu tak boleh nak tarik dah. Kalau tidak terisi, memang tak terisi lah. Tak nak ganti dah. Umur kita habis.
Sedang yang telah berhasil bagimu, yakni umur yang kita dapat mengisinya dengan baik, tidak dapat dinilai harganya, yakni tidak ternilai harganya, yakni sangat tinggi nilai yang dia. Jadi umur kita yang dihabiskan dengan kesia-siaan, apatah lagi dengan kemaksiatan, itu kita tak boleh nak cover dah alpah tu. Tinggal lagi yang akan datang tu istighfar dan taubat lah. Lebih-lebih lagi kita tidak mengisinya dengan kebaikan. Jadi ruang itu sudah berlalu dan tak dapat diisi lagi. Maka yang tinggal baki umur kita ialah Allahu Akbar. Baki umur kita kau tinggal. Hak lepas habis cerita. Tak boleh nak terik semula, tak boleh nak tukar, nak putar macam filem. Nak balik semula. Nak pusing semula, nak ubah jalan cerita semula, selesai, tak boleh nak buat. Jadi hak bakinya umur yang masih baki. Inilah. Jadi kita tengok ni kita rasa serba salah lah. Fikir baki je dia, ruang umur kita pun tak tahu umur kita baki banyak mana. Tengok lepas-lepas tu yedak dah tahu mana. Capung ya ngedok, maksudnya tak meyakinkan sangat. Maka di situlah ulama tasawuf mengajarkan kita dalam keadaan umur kita pendek ni, kita pula banyak melakukan kesilapan, maka diajar kita untuk supaya memperbaiki enjin kita tu, supaya kalau enjin kita tu hidup, maka masa-masa yang berlalu lepas-lepas lah yang akan datang tu mudah-mudahan semuanya terisi dengan baik. Enjin pun gerak hati. Kewajipan-kewajipan memang kita buat lah, tapi waktu-waktu kita sembahyang subuh, sembahyang zuhur, tengah tu kosong, tak tahu kadang-kadang buat benda. Ada orang isi dengan kebaikan, ada orang pergi mengaji, ada orang tidur. Jadi disitulah banyaknya ruang-ruang kesia-siaan yang tidak terisi. Jadi tasawuf mengajar kita supaya berusaha apa? Untuk menghidupkan enjin. Enjinnya apa? Qalbu. Kalau enjinnya qalbu tu hidup, maka gerak kita semuanya akan jadi lillah. Akan jadi gerak lillah. Lillah ni tergerak hati untuk laku apa-apa, mudah-mudahan aku diredai oleh Allah. Makan aku, minum aku buat kerja ni, yang diharuskan itu semuanya oleh kalau enjin dia itu hidup, semuanya itu akan gerak, yang gerak hati ni jadi lillah, mengharapkan redha Allah. Berarti ibadahnya bukan saja ibadah yang dilakukan, bahkan aktiviti hidup pun akan jadi ibadah. Itu kita nak buat ibadah yang disuruh, dah lah ada orang nak semayang banyak macam orang lain, dah mampu. Nak puasa selang sehari hari-hari, kau ada orang nak baca Quran, berat juga. Jadi nak isi itu berat. Maka tasawuf kaedah dia mengajarkan kita supaya carilah jalan untuk menghidupkan qalbu. Bila dia hidup, hatinya akan bergerak ke arah lillah. Apa-apa dia buat, dia tidur ke, dia pergi ke mananya, dorongan geraknya itu untuk cari mudah-mudahan Allah beri redha. Berarti semua gerak-geri itu sudah menjadi ibadah pada waktu itu. Itu perjalanannya. Tidak dapat dinilai harganya waktu itu yang terisi, yang berhasil. Tidak dapat dinilai harganya waktu itu sangat berharga. Kerana itu jangan digunakan kecuali untuk sesuatu yang berharga. Maka nasihat Syekh ini, maka janganlah kita gunakan waktu kita itu untuk sesuatu yang sia-sia, apatah lagi dengan keburukan dan kejahatan, tapi isikanlah dia dengan kebaikan-kebaikan dan amal soleh. Tadi amal soleh nak buat manjang kita tak ada. Nak semayang banyak sikit tak mampu, nak puasa banyak sikit tak ada juga, nak buat kebajikan-kebajikan lain pun
tidaklah berkemajuan sangat. Maka cara yang lebih dekat dengan kita adalah merubah gerak hati kita itu sehingga timbul lillah. Gerak hati itu nak cari redha Allah. Sehingga kalau dia pergi ziarah kawan dia pun geraknya itu untuk cari redha Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala redhakan. Sehingga dia pergi pasar cari makan pun mudah-mudahan gerak dia tu untuk mudah-mudahan Allah Ta'ala redhakan aku cari rezeki yang halal untuk aku makan, untuk anak isteri aku, untuk anak bini aku makan, keluarga aku makan. Dia belanjakan harta pun untuk anak-anak dia, untuk siapa dia pun mudah-mudahan semua ni diredha oleh Allah. Pada waktu itu semuanya akan jadi ibadah. Tapi nak menukar jiwa jadi gitu itulah perlu diusahakan. Perlu diusahakan. Perlu diubah. Itu maksud baiki enjin itu. Enjin ni kalau dia hidup, dia akan berjalan. Ada pula kata waktu itu adalah wang, duit. Ada kata-kata orang yang berkata nak khabar waktu ini berharga, maka waktu itu seumpama duit, seumpama wang. Sebagaimana manusia ni bila nampak duit akan berkejaran, dia akan kejar, dia akan ambil. Maka demikian juga waktu, dia seumpama duit juga, cuma tinggal lagi tak nampak duit. Jadi kalau orang tahu nilainya, orang akan berebut untuk mengisinya, untuk mengambil manfaatnya bagi yang nampak. Tapi kalau tak nampak, nak kata apalah, macam kita ni tak nampak mana. Jadi tidaklah terisi sangat. Tapi kata-kata orang-orang yang bijak pandai ni, waktu ni macamlah duit. Cuma duit ni kita kejar sebab kita nampak duit tu nilai dia. Tapi kalau kita nampak benda ni pada waktu, seperti itu juga kita akan mengejar dia, kita akan menghasilkan dan mengisinya. Kata ahli syair, yakni penyair, sangat-sangat dalam usia hidupmu itu, bagaikan berlian yang sangat berharga. Kerana itu, jadikan masa dan saat-saat yang berharga itu untuk mencapai kejayaan dunia akhiratmu dan kebahagiaanmu. Jadi penyair Arab ni dia kata hidup ni dia kata macam berliang lah, berharga. Ruang kehidupan masa hidup kita ni macam berliang, sangat berharga. Maka penyair ni kata, jadikanlah masa hidup kita tu sesuatu yang mendatangkan keuntungan, mendatangkan kebahagiaan kita dunia dan juga akhirat. Maksudnya jangan sia-siakan waktu itu, isi dan manfaatkan dia dengan hal-hal yang baik dan bermanfaat. Jadi nak mengisi waktu dengan baik itulah, kalau jiwa kita berkecamuk, hati kita tidak terarah, tidak terurus, itulah yang susahnya. Tapi kalau dapat dilentur, dicorakkan dengan corak yang baik, maka perkara ini tidaklah menjadi satu benda yang beban, satu benda yang susah. Sebab manusia ni, orang yang tak ada kerja banyak, masalah dia tak mampu nak mengisi waktu kosong tu dengan ibadah yang banyak, campur dengan dorongan yang tidak kuat. Ada pula yang lain, masa yang banyak itu tidak terisi tapi kerana kesibukan. Sama ada kesibukan ke, sama ada dorongan yang tidak kuat ke, tapi waktunya itu banyak tidak terisi. Jadi itulah yang perlu kita usahakan supaya dia terisi itu. Maka ulama tasawuf mengajarkan kita supaya berusaha untuk melenturkan jiwa kita, periduk injing kita tu. Kalau dia hidup, dia akan mengisi masa-masa kosong tu, sekalipun dengan cara sendiri. Kalau orang tengah sibuk,
kesibukan dia tu akan ditukar menjadi ibadahnya kalau jiwa injing dia hidup. Waktu yang kosong tu pula akan bertukar menjadi sesuatu yang dikira seumpama ibadah kalau injing tu hidup. Itu sebenarnya tujuan ahli tasawuf, mengajarkan kita supaya membetulkan kalbu. Itu antara tujuan dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tiada suatu saat atau masa yang datang melainkan saat itu akan merupakan penyesalan pada hari kiamat. Yang ini tidak berlalu satu masa di dunia ini yang tidak terisi. Masa habis tidak terisi dengan sesuatu yang bernilai, yang ada nilai yang dia tu. Maka waktu yang terlepas tu di dunia ini, di akhirat nanti, itulah yang akan disesali oleh manusia. Sebab itu rahsia ni kita boleh tengok pada rahsia Sayyidina Abu Bakar. Dan kita berusaha supaya dapat rahsia itu. Apa rahsia Sayyidina Abu Bakar? Sebenarnya bukan rahsia Sayyidina Abu Bakar saja. Rahsia sahabat-sahabat lain pun macam tu juga. Tapi hak ketaranya, hak dapat kita tengok dalilnya, Sayyidina Abu Bakar. Bila Nabi bersabda menjelaskan tentang fadail, kelebihan Sayyidina Abu Bakar ni, ma fadalakum Abu Bakrin bi kasrati salatin wala bi kasrati siyamin. Sayyidina Abu Bakar tu tidaklah melebihi kamu kerana banyaknya salat, demikian juga tidaklah kerana banyaknya puasa. Bukan aspek itu yang melebihkan Sayyidina Abu Bakar daripada yang lain, tapi lebih tu tak lebih daripada orang lain. Tapi aspek mana kelebihan? Inilah yang kita patut belajar. Lisirrin waqara fi sadrihi. Ada mengatakan ini satu juzuk daripada riwayat ini. Dalam kitab Ihya ini dikatakan tafsiran Al-Ghazali. Lisirrin waqara fi sadrihi. Kerana ada rahsia yang tersemak dalam kalbu dia tu, yang dengannya kalbunya jadi hidup. Sehingga kalbu yang hidup itulah yang menjadikan masa-masa yang dilalui itu semuanya berharga beribadah. Itu yang kita kena belajar. Itu yang kita kena belajar. Sehingga apa-apa yang kita buat pun ada dasarnya. Bila ada dasar, dia akan dikira sebagai satu bentuk ibadah kita kepada Allah. Bahkan kita boleh lihat, kalau kita nak tengok hadis, dalam hadis seorang suami suak ke mulut isteri pun akan menjadi sedekah berpahala. Sebab apa jadi gitu? Bukan sekadar suak saja tak jadi kakak. Dilakukan itu atas dasar dorongan lillah, kerana Allah. Baru dia dapat. Baru dia dapat. Jadi sebenarnya itu suak makanan ke mulut isteri. Hal lain-lain lagi serupa. Apa yang nak diberitahu di sebalik itu? Semua gerak-gerak ini kalau kena gaya jadi ibadah, tak kena gaya jadi kebiasaan, ada kebiasaan. Maka buah ni lah yang kita kena, patut kita belajar. Dengan umur kita hak pendek ni, hak ujung-ujung ni hak pendek, hak tinggal tak tahu berapa peratus kita tinggal umur kita ni. Inilah peluang yang kita patut mempelajari rahsia itu tu. Rahsia supaya gerak hati kita ini menterjemah semua pelakuan kita tu menjadi pengabdian diri kepada Allah. Kelak pada hari kiamat, saat-saat umur manusia pada tiap hari dan malam itu akan diperlihatkan berupa 24 almari yang berbaris. Sebab 24 jam lah. 24 jam lah. Maka dapat melihat masing-masing almari itu penuh dengan nikmat pembalasan terhadap amal perbuatan yang dilakukan pada saat itu. Jadi diberi gambaran 24 almari itu menggambarkan 24 jam lah.
Jadi tengok almari mana awak penuh. Kalau terisi waktu-waktu tu penuh semua almari tu lah. Tapi kalau kosong, mungkin awak ni kosong, awak ni ada sikit, awak ni ada sikit, macam tu. Tamsilan untuk menggambarkan pengisian waktu. Analoginya. Adapun saat-saat yang tidak beramal apa-apa di dalamnya, maka almari pun kosong. Pada waktu tak buat apa-apa, bahagian tu waktu tersebut tu almarinya kosong, tak ada isi. Maka disitulah letak penyesalan yang tidak terhingga. Buka kosong, Allah. Kosong saja. Banding ada isi tu sikit sangat je. Disitulah adanya penyesalan. Dan sesal kemudian, yakni sesal yang penyesalan tu tetap tidak berguna, yakni penyesalan setelah sesuatu itu berlalu tu tetap tidak berguna, tak boleh nak buat apa-apa lagi. Jadi nak mengisi waktu-waktu ini supaya menjadi ibadah, supaya terisi dengan pengabdian diri kepada Allah, qalbulah yang perlu dilatih, perlu diisi supaya hidup dan bergerak ke arah lillah. Bila jiwa manusia ni mula menyelami alam kerohanian, kesufian ni, antara perjalanan awal dia tu, dia terasa untuk melakukan semua ini dalam rangka dia supaya Allah Ta'ala redha. Dalam bahasa tasawuf, istilah ringkas dia orang panggil lillah. Kalbunya itu, perjalanan dia tu, corok perjalanan dia tu lillah. Dia buat apa pun dia cari mudah-mudahan Allah Ta'ala redha, mudah-mudahan Allah Ta'ala terima. Dia beri apa ni, dia berbelanja ke, dia bekerja ke, dia melakukan itu, melakukan ini, tapi digerakkan oleh gerak lillah, mudah-mudahan Allah Ta'ala redha, mudah-mudahan Allah redha. Itu dia. Itu perjalanan jiwa yang mula hidup, yang mula menyelami alam kesufian. Itu perjalanan dia, antara laluan dia. Jadi demikianlah kalam hikmat Syekh Ibn Atta yang ke-221. Kemudian kalam hikmat selanjutnya, kalam hikmat yang ke-222. Ma ahbabta syai'an illa kunta lahu abdan. Ini hal lain pula. Jadi kalam hikmat yang ke-221 ni dengan 222 ni dia ada kaitan, tapi dia lain sikit. Bentuk lain sikit. Boleh katakan hikmah yang tersendirilah, sekalipun masih ada kaitan dia. Wa huwa la yuhibbu an takuna 'abdan li ghairihi. Baik. Tiada engkau menyintai sesuatu, melainkan pasti engkau menjadi hamba dari apa yang engkau cintai itu. Di sini nak menyatakan konsep kehambaan. Yang dikatakan hamba tu, hamba ni apa ukurannya? Jadi dengan memahami konsep ni lah kita akan faham. Rupa-rupanya kita yang rasa merdeka ni, rupa-rupanya ramai jadi hamba rupanya. Tengok konsep kehambaan yang nak dijelaskan oleh Syekh Ibn Atta. Dan ada kemungkinan orang yang berstatus hamba, rupa-rupanya tidak hamba. Boleh berlaku. Kenapa? Kena faham konsep kehambaan. Jadi kata Syekh Ibn Atta, tiada engkau mencintai sesuatu melainkan pasti engkau menjadi hamba dari, yakni terhadap apa yang engkau cintai itu. Kalau kita meletakkan keinginan yang tinggi terhadap sesuatu, kemahuan, keberhasilan yang tinggi, sebenarnya kita sudah menjadi hambanya. Itulah kedudukan kehambaan sebenarnya. Maka hati kita ni berpaut cenderung kepada apa? Maka kepada sesuatu itulah kita menjadi hamba kepadanya. Dan Allah tidak suka bila engkau menjadi hamba sesuatu selain daripadanya.
Dalam hubungan dengan Allah, Allah Ta'ala tak suka hati hambanya itu meletakkan keinginan, kemahuan yang lebih kepada yang lain. Maksudnya, kalau dia meletakkan keinginan, kemahuan yang lebih kepada yang lain, dia dalam hubungan dengan Allah Ta'ala pasti jauh. Pasti jauh. Baik. Sekarang ni, persoalan pertama sekali yang mengikat kita menjadi hamba terhadap sesuatu, kecintaan kita terhadapnya. Baik, kenapa kita mencintai, cinta dengan hati, keinginan, penuh keinginan terhadap sesuatu, sehingga hati kita terpaut dengannya, terikat dengannya. Terikat itu jadi hamba. Kerana kita melihat keistimewaannya, keindahannya, kebaikannya, manfaatnya. Mata hati tengok benda tu. Mata akal kita, mata hati kita tengok manfaat, kelebihan, keistimewaannya. Itulah menjadikan hati kita terpaut dan terikat dengannya. Maka sekiranya kita melihat aspek-aspek itu, lalu terpaut dan terikat dengannya, berarti kita sudah menjadi hambanya. Maka di dalam hadis disebut, ta'isa abdud dinari wa abdud dirham. Maka sengsaralah, kecelakaanlah bagi hamba-hamba yang menjadi hamba kepada dinar dan dirham. Orang yang menjadi hamba kepada harta yang dimilikinya, atau emas, ataupun duit, atau sebagainya, harta. Jadi sekarang kecelakaan itu bukan orang yang memiliki duit itu. Ta'bir Nabi ini tidaklah bererti kecelakaan untuk orang yang memiliki dinar dan dirham. Kalau kita kata orang yang memiliki harta ni, dinar dan celaka, termasuklah juga Nabi, sebab Nabi pun ada dinar, ada dirham. Tapi yang celaka itu apa? Yang sengsara itu apa? Abdun, orang yang berstatus menjadi hamba kepada benda itu. Itulah kecelakaan. Bukan memiliki, tapi menjadi hamba kepadanya. Nanti huraian selanjutnya insya-Allah akan saya jelaskan pada kuliah-kuliah yang akan datang. Aku qawli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.